Salam sejahtera Malaysia. Terima kasih kerana terus bersama-sama di dalam channel ini. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Tapi sebelum itu, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga memberikan komen anda untuk penambahbaikan pada video-video yang akan datang daripada channel ini. Terima kasih. Kita jumpa lagi. Hai, hello, selamat tengah hari. Kita teruskan berita terkini yang menggemparkan Malaysia. Dipetik daripada Info Rakyat bertajuk Panas. UMNO Pulau Pinang tetap mahu putus hubungan dengan Bersatu. Usul untuk memutuskan kerjasama dengan parti PPBM dalam Perhimpunan Agung UMNO PAU walaupun perhimpunan yang dijadualkan pada 31 Januari itu ditangguhkan susulan pengisytiharan darurat dan pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP 2.0. Pengerusi UMNO Pulau Pinang Musa Syed Fazir berkata, usul untuk memutuskan kerjasama dengan PPBM tidak boleh diketepikan memandangkan sudah termaktub di dalam perlembagaan parti bahawa usul yang dipersetujui di peringkat bahagian perlu dibawa ke perhimpunan parti. Katanya, bila ada usul memang kena bawa ke PAU, tetapi bila darurat sebarang perhimpunan tidak boleh dilakukan. Jadi kita hendak buat macam mana sebabnya situasi kini adalah darurat, bukan kita hendak tangguh, tetapi kita ikut undang-undang. Usul itu daripada bahagian, jadi memang kena bawa ke perhimpunan. Kita tunggu, ia kena diluluskan di perhimpunan tahunan parti. Tidak boleh cara lain, mesti dibawa ke perhimpunan, katanya kepada FMT. Sekian berita, kita bertemu lagi pada berita akan datang. Selamat tengah hari Malaysia, bye-bye.